Ada. Tak. Ingat nak mancing sekejap eh. Kat mana? Tak nak. Kan dah buta. Ha, kam. Oi. Jap, jap. Tunjuk pis. Oh, habis tak kumpau. Hui, oh. Oh. Catch and release. Bini nyok bawah tu amal ni. Jauh, kau tak sampai. Oh, bubui lah. Aku rasa kau pun. Tak? Tak, hati dah hitam. Berbui, bis. Tolonglah, ini je umpan aku yang tinggal. Apa dah jadi? RM5, please. Tak habis bayar lagi.